Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel saya, Cikgu Fafau Channel. Sebelum itu, jangan lupa subscribe, like dan komen video ini di Cikgu Fafau Channel. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera buat semua. Okay, selamat datang saya ucapkan buat semua anak-anak Santa Ibn Sina ke kelas saya, kelas geografi tingkatan 1 bersama dengan saya, Cikgu Fafau, guru SMK Soal Kertas. Jadi untuk hari ini, seperti yang tertera dalam jadual, jadi untuk hari ini kita akan belajar geografi. Mungkin ada anak-anak yang bertanya-tanya apa yang dimaksudkan dengan geografi, apa yang geografi itu apa, tak pernah dengar pun, ini first time dengar. Okay? Jadi so hari ini kita akan merungkaikan, wah merungkaikan kan, okay, akan merungkaikan tentang mungkin ada yang tertanya kan. Jadi hari ini kita akan, saya akan terangkanlah serba sedikit pengenalan kepada subjek geografi tingkatan 1. Okay, sekali lagi selamat datang kepada semua ke kelas geografi Cikgu Fafau dan selamat kembali ke sekolah bagi sesi 2021. Saya ucapkan selamat datang kepada semua anak-anak Satu Nusina ke SMK Soal Kertas. Sekolah biasa-biasa, tetapi kita cuba untuk melahirkan produk yang luar biasa, insyaAllah. Dan selamat menempuh ke alam sekolah menengah dan juga selamat menjalani pembelajaran dalam norma baru yang mana semua kita maklum, kita dalam pembelajaran secara atas talian memandangkan pandemik COVID-19 di Malaysia ini semakin serius dengan peningkatan kes yang banyak pada setiap hari. Jadi ini merupakan antara salah satu option yang terbaik untuk maksudnya ialah pendidikan tu should be delivery. Okay? Walaupun apa yang terjadi, pendidikan harus terus dijalankan, diteruskan. Okay? Jadi ini saya berharap walaupun kita belajar, belum bersemuka, belum bertemu, belum berkasih sayang, tak pernah jumpa lagi. Okay, tetapi pembelajaran itu kita harus teruskan supaya saya dapat memberi sesuatu dan awak boleh dapat mendapat sesuatu, insyaAllah. Okay, jadi sebelum saya teruskan kepada pengenalan, eloklah saya terangkan serba sedikit tentang latar belakang saya. Siapa Cikgu Fafau? Kenapa panggil Cikgu Fafau? Okey, berikut merupakan nama penuh saya. Nama diberi Cikgu Muhammad Farid bin Muhammad Fauzi, berumur 36 tahun, dilahirkan di Hospital Kajang, Selangor Darul Ehsan, merupakan pemegang ijazah sarjana budak sastra dalam bidang pengajian media dan pengajian alam sekitar di Universiti Malaya. Dan ikhtisar saya ialah diploma pendidikan lepasan ijazah dalam bidang pengajian am dari Universiti Pendidikan Sultan Idris. Okay. Seterusnya, motto yang dipegang ialah education is the most powerful weapon so we can use to change the world. Okay. So apa-apa sahaja, macam saya katakan tadi, apa yang berlaku, walaupun bagaimana situasi yang berlaku, pendidikan, okay, akan merubah segala-galanya dan akan membantu kita, insyaAllah. Okay, berikut merupakan sedikit pengalaman dalam bidang geografi. Okay, yang pertama, saya merupakan guru geografi yang mengajar subjek geografi selama 11 tahun dan saya juga merupakan penulis buku rujukan dan juga buku latihan geografi terbitan Opar Fajar dan juga merupakan penulis artikel ilmiah dalam bidang geografi di media-media masa tempatan termasuklah Akhbar Tempatan dan sebagainya. Juga merupakan ahli akademi YouTuber Guru Malaysia untuk subjek geografi dan juga ini pengalaman yang paling sesekali tidak saya lupakan, iaitu pernah mengajar, okay, subjek geografi untuk second grade di Seoul Technical High School, Seoul, Korea Selatan pada tahun 2018 masa program pertukaran guru Korea Malaysia. Okay, jadi itu serba sedikitlah pengalaman yang pernah saya lalui dan ini merupakan koleksi gambar, buku-buku yang telah dihasilkan
artikel ilmiah yang telah dihasilkan dan sebagainya. Okay, so back to our main tujuan kita. Okay, so sekarang kita nak tanya, ayat-ayat yang tertanya-tanya tu, apakah yang dimaksudkan dengan geografi? Okay, kalau ikut pengalaman saya, bila saya tanya pada abang, awak tahu tak geografi tu apa? Tak tahu tak geografi tu apa? Jadi kebanyakan jawapan yang biasa saya dapat ialah, cikgu, geografi tu kita nak belajar tentang bumi je. Cikgu, ada juga yang pernah bagi jawapan, cikgu, geografi tu ialah national geography. Saya pernah tengok cerita tentang binatang, cerita tentang haiwan-haiwan, national geography tu kan. So dia dah nampak gambaran, tetapi dia tidak tahu geografi ni, skop dia yang lebih luas. Okay, macam saya cakap ni kan. Okay, ramai yang faham pembelajaran geografi hanyalah tentang bumi dan sistem suria. Kita belajar tentang bumi, kita belajar tentang planet Marikh, kita belajar tentang planet Zuhal, kita belajar itu, belajar ini, tentang matahari, bulan, bintang. Okay, dia hanya melihat geografi itu hanya dalam satu skop tu saja. Tetapi untuk makluman semua, sebenarnya geografi ini ialah apa-apa sahaja yang kita, yang ada di sekeliling kita. Okay, ada di sekeliling kita ni, contohnya bangunan, manusia, haiwan, tumbuh-tumbuhan, apa sahaja yang ada di sekeliling kita, itulah geografi. Jadi, nampak banyak kan yang kita nak belajar kan? So, apa yang ada di sekeliling kita, itulah yang kita akan belajar. Okay, contohnya, okay, yang telah diterangkan tadi, okay, yang kata bumi, sistem suria, itu pun termasuk dalam bidang geografi. Okay, kalau secara macam sekarang, okay, pergi ke sekolah, naik kereta, naik motor, naik van, naik bas, kenderaan, okay, ada di sekeliling kita, itu pun termasuk dalam geografi. Okay, haiwan-haiwan, tumbuh-tumbuhan, itu pun termasuk dalam geografi. Ataupun contoh yang lebih dekat sekarang ni, dunia sekarang ni dilanda ataupun diuji dengan pandemik COVID-19 yang mana satu dunia terasa. Jadi itu pun ada di sekeliling kita dan kita terkesan dengan dia, itu pun termasuk dalam bidang geografi. Tetapi untuk form 1 ni, tekanan 1 ni, taklah awak nak belajar sampai keseluruhan apa yang ada dekat sekeliling awak, semua benda kita belajar. Okay, jadi kita akan ikut flow yang telah ditetapkan, okay, dalam apa tu, dalam SKP yang telah ditetapkan. So kita akan belajar satu persatu. So kita akan tengoklah macam mana kita tahu. Awak boleh rujuk kepada rujukan utama kita, iaitu buku teks geografi tingkatan 1, KSSM. Ini merupakan kitab utamalah kalau anda kata kita tergelincir ke, tersesat ke, apa ke, kita akan berbalik kepada kitab utama kita ni, iaitu geografi tingkatan 1 untuk pembelajaran geografi ni. Jangan cakap pula Kang dah habis kelas Kang, cikgu Farid tu dah buat satu ajaran sesat, dia dah mengatakan okay, kitab kita dah berubah kepada kitab geografi. Itu tak adalah, okay, itu just jokes ya. Okay, so dan saya difahamkan juga kepada semua pelajar-pelajar tekanan satu ni masih lagi tidak menerima buku teks. Okay, jadi dengan bantuan dan juga option daripada Kementerian Pendidikan Malaysia, mereka telah menghasilkan satu database untuk buku teks digital yang mana anak-anak sekalian boleh download buku-buku teks tersebut daripada laman web yang telah disediakan dengan menekan link yang telah disediakan. Okay, jadi saya difahamkan guru-guru kelas telah mengedarkan ataupun telah memberikan link tersebut. Jadi anak-anak sekalian boleh inilah download buku teks geografi tingkatan 1 daripada Google Drive tersebut. Okey, so seterusnya kita pergi kepada apa yang terkandung dalam pembelajaran geografi tingkatan 1. Apa yang kita nak belajar daripada daripada awal tahun ni sehingga hujung tahun ni, apa yang kita nak belajar? Okay, jom kita tengok kandungan-kandungan. Okay, sebelum saya ceritakan secara terperinci, okay, untuk makluman semua, untuk pembelajaran geografi tingkatan 1 ni, kita akan ada kepada 6 bahagian, 6 pecahan geografi. Okay, yang pertama ialah kita akan belajar tentang kemahiran geografi. Yang kedua, kita akan belajar tentang geografi fizikal. Yang ketiga, kita akan belajar tentang geografi. Yang keempat, geografi kawasan.
Yang kelima, isu dan pengurusan alam sekitar. Dan yang terakhir sekali, kerja lapangan. Okey, assessment. Kita kat yang pertama, kemahiran geografi. Okey, untuk kemahiran geografi, bab yang pertama kita akan belajar tentang arah. Okey, bukan arah tujuan awak. Okey, nak pergi mana, nak pergi mana tu kan. Okey, arah ke mana, utara, selatan, timur, barat, semua tu. Itu kita akan belajar untuk bab satu. Bab yang kedua, kedudukan, location. Okey, kedudukan sesuatu tempat, kedudukan rumah, kedudukan sesuatu objek dan sebagainya. Okey, koordinat. Okey, kedudukan negara di mana, kenapa di Malaysia dengan di Mekah berlaku perbezaan masa, macam mana benda tu berlaku. Okey, bagaimana kedudukan tu menyebabkan banyak perbezaan berlaku. Okey, kita akan belajar dalam bab 2. Bab 3 kita akan masuk petelakar. Okey, dalam petelakar ni pula kita akan belajar macam mana nak cari apa jarak dalam petelakar, apa yang ada dalam petelakar, simbol-simbol petelakar, okey, cara nak baca petelakar, cara awak nak merumuskan ataupun membuat rumusan daripada petelakar. Okey, itu dalam bab 3. Okey, dan bab 4 bagi saya antara yang sangat penting lah, iaitu lakaran peta Malaysia. Sebab ada antara rakyat Malaysia ni, walaupun dah lama tinggal kat Malaysia ni, tapi tak tahu pun peta Malaysia tu macam mana. Okay, so selalunya kelas pertama saya ni, saya akan suruh pelajar-pelajar ni melukis peta Malaysia mengikut pengetahuan asas mereka. Tak boleh tekak, tak boleh nak guna kertas suri dan sebagainya. Okey, jadi masa tu saya akan dapat hasil lah. Ada peta Malaysia berbentuk ubi kayu, ada peta Malaysia berbentuk bulat-bulat, petak dan sebagainya. Okey, jadi so untuk bab 4 ni kita akan belajar tentang lakaran peta Malaysia. Okay, seterusnya kita masuk ke geografi fizikal. Okey, bab 5 iaitu bumi. Ini yang saya kata dia salah satu yang dipelajari dalam bidang geografi. Geografi ni bukan bumi. Okey, bumi ni ialah sebahagian daripada pembelajaran geografi. Okay, dalam bab 5 ni kita akan belajar tentang semua tentang bumi. Okay, bumi ada berapa lapisan. Okay, ada apa kata, apa yang ada di bumi. Manusia ni duduk dekat permukaan bumi ke, duduk dalam bumi ke, ataupun duduk terapung-apung ke, duduk kat mana kan. Sebab selalu saya akan tanya pelajar, kita contohnya ini bumi, kita berada di luar ke berada di dalam. Masa awal-awal yang belum pelajar yang belum belajar lagi, ramai yang kata, cikgu kita berada di dalam ni, supaya kita tak terkeluar daripada bumi. Okay, tetapi konsep tu salah apabila sebenarnya kita berada di luar bumi tu. Tapi cikgu, yang kat bawah tu tak jatuh ke? Tak tergantung ke? Itu yang kita akan belajar lebih lanjut lah, tentang graviti dan sebagainya. Okey, seterusnya masuk yang bab yang ke-6, kita akan masuk tentang bentuk muka bumi. Okey, bentuk muka bumi, kalau saya kata bentuk muka cikgu, so awak dapatkan sepuluh lah bentuk muka cikgu. Ada mata dua, ada hidung, handsome, gemuk, semua awak boleh bagi kesimpulan begitu. Tapi kalau saya kata bentuk muka bumi ialah apa bentuk muka bumi, bentuk bumi itu macam mana pula. Okay, itu kita akan belajar dalam bab 6. Seterusnya bab yang ke-7, kita akan masuk saliran. Saliran ini ialah aliran air yang ada di di bumi ini, sungai dan sebagainya, tasik. Okay, seterusnya kita masuk ke geografi manusia, bab 8. Kita akan belajar tentang penduduk di Malaysia, berapa ramai penduduk di Malaysia, bagaimana populasi di Malaysia, penambahan penduduk di Malaysia, dan juga pola-pola penempatan. Adakah semua di negeri-negeri di Malaysia ni sama je jumlah penduduk dia? Adakah semua nak tinggal di dalam hutan? Adakah semua nak tinggal di bandar? Ataupun itu yang kita akan belajar dalam bab yang ke-8, penduduk di Malaysia. Dan seterusnya kita akan masuk bab yang ke-9, iaitu penempatan di Malaysia. Pola-pola penempatan, pemilihan-pemilihan tempat tinggal, okay, dan sebagainya. Seterusnya kita akan masuk ke bahagian geografi kawasan. Okay, untuk geografi kawasan kita akan belajar tentang kawasan-kawasan sama ada di Malaysia ataupun di dunia.
okay, ataupun lebih terperinci di kawasan Asia, Asia Tenggara ke Asia Timur ke, okay, dia more tu kawasan. So bab 10 kita akan belajar tentang bentuk muka bumi dan saliran di Asia Tenggara. Okay, bentuk muka bumi, contohnya kita akan contohnya belajar di Indonesia. Okay, apa bentuk muka bumi dan saliran di Indonesia? Okay, mungkin di Singapura, okay, mungkin di Brunei, mungkin di Filipina, okay, dan sebagainya. Ini yang kita akan belajar dalam bab 10. Kenapa dekat Indonesia sering berlaku gempa bumi dan letusan gunung berapi? Kenapa Malaysia tak ada? Yang tu yang kita akan belajar. Okay, adakah disebabkan, oh cikgu, dekat Indonesia sana sebab semua suka ni Allah turunkan bala gunung berapi dan sebagainya? Itu satu jawapan yang salah. Malaysia semua orang baik-baik, cikgu. So nanti sebab tu kita tak ada gunung berapi, tak ada tak ada gempa bumi dan sebagainya. Okay, itu pemikiran yang salah. Okay, dia ada sebab-sebab dia, dan itu yang kita akan belajar dalam bab 10 nanti. Bentuk muka bumi dan saliran di Asia Tenggara. And then kita akan terus ke bab 11, iaitu penduduk dan penempatan di Asia Tenggara. Adakah penduduk di Malaysia dan negara-negara di Asia Tenggara ini berbeza? Okay, penduduk di Malaysia, penduduk di Singapura, beza atau tidak? Penduduk di Malaysia dengan penduduk di Thailand, ada beza atau tidak? Okay, yang ini kita akan rujuk lebih lanjut dalam bab 11, penduduk dan penempatan di Asia Tenggara. Seterusnya, dalam bahagian lain iaitu isu dan pengurusan alam sekitar. Okay, kita akan masuk dalam bab 12 iaitu sumber air. Okay, ini saya rasa antara topik yang sangat menariklah untuk awak belajar, sebab kita berada di negeri Selangor yang selalu ada isu-isu air tak ada, terputus bekalan air, sungai tercemar, empangan, paras air empangan kurang dan sebagainya. Yang ini kita akan belajar tentang sumber air. Antara topik yang paling penting yang yang awak kena tahu, okay, tentang sumber air di Malaysia. Dan bab 13 pun antara yang penting juga, iaitu sisa domestik, okay, sisa sampah, okay, bagaimana pengurusan sampah dekat rumah, macam mana, adakah kita menjalankan pembahagian-pembahagian sampah kitar semula dan sebagainya, adakah awak mencampur semua sampah dalam satu bungkusan, minyak, apa tu, barang-barang boleh dikitar semula, sisa-sisa makanan dan sebagainya, adakah awak kumpul dalam tempat yang sama. Itu kita akan merungkai, kan? Ataupun kita akan belajar dengan lebih terperinci dalam bab 13, sisa domestik. And then last but not least, bab yang ke-14, iaitu kerja lapangan. Okey, dalam kerja lapangan ni selalunya murid-murid akan diberikan satu tajuk yang mana mereka akan mengkaji sesuatu isu geografi di kawasan tempat tinggal mereka. Contohnya, okey, mengkaji tentang penggunaan pengangkutan awam di Kampung Wiradamai. Okey, mengkaji tentang kesan-kesan penggunaan pengangkutan awam di Kampung Sungai Kertas. Okey, ataupun kesan penggunaan alat perhubungan telefon bimbit di kawasan Seri Gombak. Okay, itu antara contoh-contoh tajuk untuk kajian lapangan. Tapi itu untuk last sekali, tak ada masalah. Kita akan terangkan lebih terperinci bila kita perlu buat kerja lapangan pada akhir tahun nanti. Okey, itu sedikit tentang kandungan. So next kita akan tengok format kertas geografi PD3. Okey, untuk format geografi PD3, okey, dia dibahagikan, untuk geografi dibahagikan kepada dua bahagian. Okey, bahagian yang pertama ialah pentaksiran bertulis, dan yang kedua ialah kerja lapangan. Okey, pentaksiran bertulis ni senang cerita ujianlah, okey, peperiksaan. Okey, pentaksiran bertulis. Kerja lapangan ialah folio ataupun kajian. Awak perlu buat satu laporan kajian. Okey, jadi pentaksiran bertulis wajib dilaksanakan oleh calon. Tak buat tak ada markah. Markah penuh ialah 100 markah dan wajaran markah ialah 80% daripada markah penuh. Okey, 80% daripada 100 markah. Okey. Soalan ni akan disediakan oleh panitia geografi di sekolah. So maksudnya setiap kali peperiksaan dan sebagainya, okey, panitia geografi akan sediakan soalan.
Okay, contohnya nanti awak ada ujian bulan Mac ataupun awak ada peperiksaan akhir tahun nanti, awak takkan terimalah soalan-soalan contohnya daripada kementerian, daripada lembaga peperiksaan ke apa ke, yang akan buat soalan ialah guru-guru di SMK Sungai Kertas. Okay, seterusnya kajian lapangan. Ini pun wajib buat secara individu, tak ada berkumpulan. Semua perlu buat sorang-sorang dengan bantuan guru geografi. Jadi untuk kelas mesin ini saya akan bantulah dari awal sampai akhir. Markah 100 markah, wajaran 20% daripada markah folio tersebut. Okey. Kalau awak dapat 100 markah, so awak dah carry 20 marks untuk markah penuh. Okey. Dan tajuk kerja lapangan ini juga akan diberikan oleh sekolah lah, pihak sekolah daripada panitia geografi sekolah. Okey. So contohlah ujian bertulis ni awak dapat 100. Okey. So wajaran 80%. So awak dah carry 80% from pentaksiran bertulis. So kajian lapangan pun awak dapat 100 markah. So awak dah dapat 20% from kajian lapangan ni kan. So 80 plus 20 ni awak akan dapat markah penuh ialah 100. Itu antara contoh pengiraan secara mudah untuk kertas geografi. And then kita tengok secara terperinci tentang pentaksiran bertulis. Pembahagian bentuk soalan untuk pentaksiran bertulis geografi. Okay, untuk kertas geografi, ia akan terbahagi kepada tiga bahagian. Bahagian A, bahagian B dan bahagian C. Okay, untuk bahagian A, okay, bentuk soalan ini ialah bentuk soalan objektif. Aneka pilihan. Soalan jawapan ada A, B, C, D. Seperti biasa aneka pilihan. So, pilih jawapan yang betul. Okay, jumlah soalan ialah 20 soalan. Jumlah markah ialah 20 markah dan wajib menjawab semua ke 20 soalan tersebut. Okey, wajib jawab. And then bahagian B, bentuk soalan ialah soalan struktur. Jumlah soalan 4 soalan sahaja tetapi markah dia 50 markah. Okey, dan wajib jawab semua soalan. Daripada 4 soalan ni, soalan yang pertama membawa markah 15. Yang kedua 15, yang ketiga 10, yang keempat 10. So total ialah 50 markah. Okey. Untuk soalan yang pertama, soalan akan mengeluarkan bertanya tentang peta lakar ataupun peta topografi. Dia akan beri satu peta topografi. Okey, jadi soalan-soalan akan berdasarkan kepada peta topografi tersebut. Okey. Cara nak mengira jarak daripada A ke B dalam peta tersebut. Okey, apa ciri-ciri budaya, apa ciri-ciri fizikal yang ada dalam peta tersebut, okay, dan sebagainya. Semua berdasarkan kepada peta topografi. Soalan yang kedua yang akan dikeluarkan ialah sama ada soalan berdasarkan graf ataupun carta pai. Okey, itu soalan yang kedua. Okey. Dan soalan ketiga dan soalan keempat ialah mana-mana bahagian kecuali kemahiran geografi yang saya cakap tadi kan. Okey, macam form 1 awak belajar untuk kemahiran geografi ada 4. Arah, kedudukan, peta lakar, lakaran peta Malaysia. Okey. So kecuali 4 ini saja. Okey, yang balance yang topik-topik yang lain semuanya mungkin akan ditanya untuk soalan 3 dan soalan 4. Okey. Dan bahagian C pula ialah berbentuk soalan esei dalam bentuk karangan. So bila dia sebut esei, so jawapan mestilah dalam bentuk mengarang jawapan. Tak dibenarkan menjawab dalam bentuk dash. Okay, contohnya, okay, apakah kesan-kesan? Awak buat 1, 2, okay, automatik salah. So bila sebut esei, jawapan mestilah berbentuk karangan. Jumlah soalan ada 5. Ada 5 soalan untuk bahagian C. Jumlah markah 30 markah. Okey, daripada 5 soalan tu awak wajib jawab 3, pilih 3 sahaja. Okey. So antara soalan-soalan yang ditanyakan ialah semua topik kecuali bahagian kemahiran geografi. Okey. So itu ialah sebahagian penerangan tentang pembahagian bentuk soalan untuk pentaksiran bertulis geografi. Okey, so adakah anda sudah bersedia untuk menghadapi pembelajaran PDPR ni? Okey. Macam saya kata tadi, apa poin yang berlaku, poin didikan perlu diteruskan, pembelajaran perlu diteruskan. Okey.
saya sebagai guru perlu menyampaikan sesuatu dan awak sebagai pelajar perlu mempelajari sesuatu. Okay, semoga kita terus istiqamah dalam menuntut ilmu walaupun dunia kini dilanda ujian. InsyaAllah kita doakan supaya ujian-ujian ini segera selesai. Okay, pandemik COVID-19 ini segera selesai dan pembelajaran akan berlaku seperti semula ini, insyaAllah. Okey, jadi sebelum saya mengakhiri kelas, okey, ini merupakan tugas, okey, macam saya kata tadi kan, untuk kelas pertama selalunya saya akan minta pelajar-pelajar untuk melukis lakaran Petua Malaysia tanpa tetap dan sebagainya. Okey, jadi untuk tugasan hari ini, okey, inilah Petua Malaysia. Okey, kita ada dua bahagian. Satu semenanjung Malaysia, okey, satu lagi ialah bahagian Borneo, Sabah, Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan. Okey. Selalunya kadang-kadang saya minta pelajar tingkatan 5 pun dia pun, alamak cikgu saya tak tahu lah nak lukis Petua Malaysia, saya dah lupalah Petua Malaysia tu walaupun dah bertahun-tahun tinggal kat Malaysia, dia tak dapat nak bayangkan. Okay, jadi awak perlu biasakan, okay, untuk tahu kedudukan ataupun lakaran Petua Malaysia tu. Jadi untuk hari ini tugasan awak ialah dengan menggunakan sehelai kertas kosong, okay, sebab mungkin ada masih lagi yang belum membeli buku dan sebagainya, okay, tapi pastikan tugasan-tugasan yang awak buat, kertas dan sebagainya itu simpan sebagai evidence, okay, nanti kita akan masukkan dalam buku latihan dan sebagainya. Tapi kalau yang ada dah, okay, dah boleh mula guna buku, tak ada masalah. Okay, buku panjang, eh. Okay, so arahannya anda dikendaki melukis Petua Malaysia yang lengkap dengan label negeri dan wilayah ibu negeri. Okay, anda perlu melukis dengan sendiri dan dilarang sama sekali untuk menekak peta tersebut dari mana-mana sumber. Ha, lukis nak tiru boleh, tapi tak boleh tekak. Ha, saya tahu siapa tekak dengan siapa yang lukis sendiri. Okay, dan pastikan awak label, eh, dengan nama-nama negeri, wilayah persekutuan serta ibu negeri. Ha, fikir ada berapa negeri dekat Malaysia, ada berapa wilayah persekutuan dekat Malaysia dan ada berapa ibu negeri yang ada dekat Malaysia. Okey, so nanti bila dah selesai melaka Petua Malaysia ni, okey, awak snap gambar dan hantarkan ke Google Drive yang saya akan sertakan nanti. Okey, nanti saya akan sembah bagaimana bentuk Petua Malaysia awak. Sama ada bentuk seperti Petua Malaysia ataupun berbentuk seperti peta yang kadang-kadang awak hasilkan di atas bantal. Okey. So, itu sahaja daripada saya. InsyaAllah, kita akan jumpa lagi minggu depan dengan kita akan mulakan untuk mana-mana awak. Mungkin kelas kedua kita nanti, sepatutnya kita akan mulakan dengan kemahiran geografi. Tapi disebabkan kemahiran ini kita perlu bersemuka, nak tunjuk itu dan tunjuk ini agak sukar. Jadi kita akan mula dengan geografi fizikal dulu. Kita akan belajar tentang bumi dulu. Jadi itu sahaja daripada saya. InsyaAllah kita jumpa next week. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah habis tonton? Apa lagi? Jangan lupa subscribe, like dan komen. Bye. Assalamualaikum.